Oke okay guys, selamat datang ke channel FS Aquarium. Oke, video kali ini saya nak share penggunaan cara penggunaan Velvet Fig ni. Oke, sebelum saya mulakan, saya nak share sikit lah ciri-ciri ikan yang terkena penyakit Velvet ni. So, kalau kita tengok ikan saya jenis Half Moon ni tak bermaya eh. Dia selalu duduk di bucu, duduk kat bawah dan macam malas lah. Ok, ciri-ciri yang terkena penyakit velvet ni, sirip ikan dia macam ada kesan karat-karat sikit, macam warna keperangan, ekor dia kuncup, kurang aktif, malas flare lah. So tengok ikan sekarang ni pun sentiasa duduk ke bawah, berenang pun malas. Okay, so sebab lah ikan terkena velvet ni, so sebab-sebab dia, contoh macam musim hujan, suhu air tidak konsisten, antibody ikan lemah, so kualiti air tak terjaga, macam kita lambat water change, lambat tukar air, aquarium tank tak dibersihkan dengan betul, so terkenalah penyakit velvet ni lah. Okay, so saya tunjukkan lah cara penggunaan dia. Okey, so cara penggunaan dia, pastikan kita dah sediakan air yang baru lah. Setiap kali nak gunakan Velvet Fig ni, gunakan air yang baru. So air yang saya pakai ni tak ada letak apa-apa lah, cuma letak anti-chlorine saja. So saya nak tengok macam mana Velvet Fig ni boleh sembuhkan atau tak. So saya tak ada campur pati ketapang atau benda lain, cuma letak anti klorin saja. So kandungan air dalam ni tak sampai 1 liter, so saya pakai 1 titik sajalah. So kita masukkan ikan dulu lah. Okey, saya letak 1 titik saja sebab kandungan air dalam ni pun tak sampai 1 liter. Is put dalam ni pun 1 drop per 1 liter. So kalau kurang tank bekas yang besar tu, so kena besar sikit tu, letak 2 titik lah. Lebih daripada 1 liter atau 2 liter, 2 titik lah. Okey. Sekarang ni kita tengok esok dan hari seterusnya macam mana kondisi ikan ni, tambah sihat atau tak. So bagi makan pun macam biasa, besok bagi kita bagi makan. Kalau kita tengok macam ikan ni dah mula makan banyak, so dia pun dah kembali pulih lah. Atau esok dia macam ni lagi, dan hari kedua tu sama lagi, still tak sihat, so ulang balik lah pakai Velvet Fig ni. Dan kita tengok lah kondisi dia sampai dia boleh. Okay guys, tu saja saya nak share penggunaan dan cara dia.
Velvet Fig ni kau boleh dapatkan lah kat kedai Aquarium, ada di Shopee pun ada jual. Harga sebotol RM15. Okay guys, itu saja saya kongsikan. Jangan lupa like, comment, subscribe. Okay guys, Assalamualaikum.